pesta joget Satu Malaysia Melaka 2015 ini, Kumpulan Kebudayaan India turut melakukan persembahan tarian rakyat ataupun folk dance. Kebudayaan India memang dah ada joget lah. Kita panggil dia macam folk dance. So bila dah kata folk dance tu, bila kita combinekan folk dance tu dengan kebudayaan Melayu, so benda tu bila kita jadikan kedua-dua tu combine, so nampak perbezaan lah. So kami bila persembahkan persembahan tu, memang kami pun enjoy lah. Bila digabungkan dengan lagu-lagu India tapi buat step joget, so benda tu nampak unik bila kami persembahkan dekat masyarakat lah. Macam kita orang ni buat gabungan-tarian bersama etnik-etnik daripada Melaka lah, bersama Portugis, Cina, Nyonya, dan kami daripada mewakili masyarakat India negeri Melaka. Melaka ni memang aktif dalam kebudayaan Melaka, dan ini juga adalah pengalaman kami dalam untuk tahun ketiga dia penglibatan kami dalam joget Satu Malaysia bersama JKKN, dan tahun ni nampaknya dia ada perubahan dan kami harap tahun depan meriah lagi lah. Semoga tarian ini mampu menjadi pengukuh perpaduan masyarakat berbilang bangsa dan seni budaya.